154 mangkuk ni, dan dalam mangkuk ni dia lapikkan dia isinya dadah jenis ketamin. Setiap mangkuk tu ada satu bungkus dadah jenis ketamin, dan tujuan dia nak dihantar ke luar negara. Tanpa maklumat kita tak mungkin dapat kesan. Tanpa maklumat kita tak mungkin dapat kesan, sebab cara dia seal tu, saya ada video, mungkin saya boleh share dengan tuan-tuan macam mana cara dia kita buka benda ni. Saya ada video, saya boleh share. Lepas ni saya boleh tunjukkan lah cara kita buka. Kalau tengok secara mata kasar memang kita tak nampak. So saya rasa ni kalau tak ada maklumat kalau tak ada maklumat memang kita takkan berjaya. Ini salah satu kaedah yang digunakan oleh sindiket ni untuk menunjuk dadah keluar negara lah. Untuk makluman tuan-tuan juga, sindiket yang ada dalam negara kita ni digunakan pelbagai kaedah untuk hantar barang keluar negara. Antara dia digunakan kapal, kargo kalau banyak. Kalau kecil-kecil ni, dia nak mengelakkan daripada kerugian yang banyak kalau kena tangkap. Ini salah satu kaedah digunakan perkhidmatan kurier. Ada yang digunakan manusia sebagai kurier, body pack, dan ada yang pakai bagasi. So banyak kaedah.